A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mohon maaf sahabat, tadi tu nak mula awal, dah ready awal pun, kita pun dah bangun awal kan. Tapi susah nak mula tu, susah nak mulakan. Masya Allah, Allahu akbar. Malam tadi kan sebenarnya daripada semalam lah kan, daripada 2 hari kita tahu keadaan almarhumah Siti Sarah. Kemudian semalam lagi pagi saya nak update tentang beliau. Ya, doa daripada jauh lah, doa daripada dalam diam kan, Masya Allah. Namun malam tadi dalam pukul 12 lebih melihat, tengok beliau dalam keadaan makin kritikal. Subhanallah, ya, kita tuliskan satu posting untuk sama-sama mendoakan, Masya Allah. Namun takdir Allah, kehendak Allah mengatasi semuanya. Takdir, kehendak Allah, percaturan Allah, ketentuan Allah mengatasi semuanya. Mengatasi semua doa, mengatasi semua perancangan, mengatasi semua usaha. Allah menunjukkan kepada kita la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan tidak ada upaya, melainkan semuanya kekuatan dan daya usaha semuanya datangnya daripada Allah Subhanallah. Allahu akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Allahu akbar, subhanallah. Bukan kerana Siti Sarah ini seorang artis ataupun seorang yang dikenali, lalu saya beria nak post, beria nak bercakap soal beliau pagi ini. Tetapi sudah pasti kematian orang yang sebegini menghidupkan hati-hati. Mungkin pemergian orang-orang di kalangan alim ulama menghidupkan hati orang-orang saleh, menangisi pemergiannya. Namun kematian individu seperti Siti Sarah ini, mudah-mudahan dia lebih menyentap jiwa di kalangan orang-orang yang sedang terleka dan lalai, seperti saya. Di kalangan para pencintanya, followernya, ramai orang yang menyayanginya. Subhanallah. Mudah-mudahan menghidupkan jiwa semua peringkat, siapa sahaja. Dan ia, pada Siti Sarah ini ada beberapa tanda husnul khatimah. Antaranya kematian kerana melahirkan anak dan juga kematian kerana wabak. Masya Allah. Kita tahu Siti Sarah peringkat awal dikenali sebagai seorang penyanyi yang sangat berkebolehan. Seorang penyanyi yang Allah kurniakan suara yang merdu, suara yang indah. Subhanallah. Namun kita tahu perjalanan hidup Siti Sarah ini bila setelah bernikah, setelah melahirkan anak, setelah bernikah dengan Syuaib, kan, dengan suaminya, kehidupannya mula berubah. Dia meninggalkan dunia glamour, dia meninggalkan terus dunia nyanyian. Sedikit demi sedikit, subhanallah, dia akan dunia yang dia cintai, kan, yang telah melahirkan Siti Sarah yang kita kenal sebagai penyanyi, Masya Allah, dan jadi seorang isteri dan seorang ibu dan seorang peniaga wanita yang berjaya, Masya Allah. Subhanallah. Allahu akbar. Subhanallah, Allahu akbar. Mungkin pagi ni kita tak sambunglah kuliah Riyadhus Salihin, tapi saya nak berbicara tentang soal kematian. Dalam mood kita rasa sedih dan berduka ini, kita ambil kesempatan dan kita ambil peluang. InsyaAllah nanti kita akan sudahkan dengan doa. Doa yang bukan untuk Siti Sarah saja, tapi doa juga untuk
ibu-ibu yang sedang berjuang, doa buat frontliner yang sedang mempertaruhkan nyawa mereka untuk selamatkan banyak nyawa. Kita tahu frontliner pun banyak yang terkorban dalam wabak ini. Doktor, nurse, ramai yang meninggal juga. Kita tahu ramai sebenarnya kisah ibu-ibu seperti ini yang meninggal dunia daripada tahun lepas lagi. Ibu-ibu yang menghadapi komplikasi ketika bersalin, kemudian diuji pula dengan wabak. Memang ramai yang berakhir dengan kematian. Anak yang baru lahir tidak ada peluang dan kesempatan bertemu dengan ibu. Dan kematian yang sebegini memang sungguh menyedihkan. Sungguh menyentap jiwa. Allahu Akbar. Bukan kerana semata-mata dia Siti Zarah, tetapi ia lambang ketabahan semua ibu. Walaupun mereka rebah, walaupun mereka semuanya rebah, mereka kembali kepada Allah. Mudah-mudahan dalam rahmatnya, subhanallah, dalam kasih sayangnya, pengampunannya, dalam husnul khatimah. Allahu Akbar. Subhanallah, muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya wabak itu, ini hadis yang sahih ya, sesungguhnya wabak itu adalah satu bala dan kemurkaan Allah kepada siapa yang dia mahu. Dan ia adalah rahmat bagi orang-orang yang beriman. Itu Nabi sebut jelas, ia adalah rahmat bagi orang yang beriman. Wabak ini telah menyebabkan ramai yang kembali kepada Allah dengan kematian. Namun ramai juga yang kembali kepada Allah dengan keinsafan. Jadilah kita antara keduanya, bukan yang ketiga. Sama ada kita kembali kepada Allah dengan kematian, ataupun kita kembali kepada Allah dengan keinsafan. Sama ada, subhanallah, wabak ini mengubah kita menjadi hamba Allah yang lebih baik, ataupun menjadi hamba Allah yang lebih jahat, lebih jauh daripada Allah. Na'udzubillah min zalik. Jadi di kesempatan berlakunya peristiwa yang menyedihkan, peristiwa yang sangat meruntun jiwa kita ini, sama-sama kita muhasabah dan kita nekat untuk hijrah, sahabat-sahabat, nekat untuk hijrah. Hari ini adalah hari terakhir tahun hijrah 1442 hijrah. Esok kita akan masuk tahun baru. Esok kita akan masuk tahun baru hijrah 1 Muharram 1443 hijrah. Dan hari yang terakhir hijrah ini, Allah memberi kita satu catatan sejarah. Siti Zarah menjadi satu sebahagian sejarah musibah COVID-19. Dan sudah tentu Allah ingin memberikan kita pengajaran yang kuat, pengajaran yang indah, pengajaran yang hebat untuk seluruh ummah. Maka jangan biarkan peristiwa yang bersejarah ini pergi berlalu begitu saja tanpa memberikan kita satu muhasabah. Subhanallah, jadi sahabat-sahabat yang hadir semuanya, saya ingin mengajak kita sama-sama muhasabah. Tajuk kita pagi ini adalah kematian yang husnul khatimah. Kematian yang husnul khatimah, Masya Allah. Namun elok bagi kita mulakan dulu dengan doa buat saudara, buat almarhumah dan juga semua yang telah pergi. Dan kita doalah. Kita doa, memanjatkan doa. Subhanallah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa la ja'al mu'minina musimat al-mu'minina wal almarhumah lahumul fatihah. Kita niatkan untuk semuanya, ibu ayah kita dan semuanya, lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين. سبحان الله سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, sesungguhnya kami semuanya milik-Mu, ya Allah. Dan kami semua akan kembali kepadamu. Ya Allah, sesungguhnya ibu ayah kami, pasangan kami, anak-anak kami, jiwa kami, sahabat-sahabat kami, seluruh manusia ini milik-Mu, ya Allah. Dan semuanya akan kembali kepadamu, ya Allah. Allahumma ufir laha warhamhuma warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ya Allah, ampunilah, rahmatilah, kurniakanlah, sejahterakanlah untuknya, khususan ila arwah Siti Zara. Wa umum dan umum, ya Allah, wa umum dan umum kepada seluruh umat Islam yang telah pergi dalam wabak ini, dan seluruh mukminin mukminat yang telah meninggal dunia atas apa jua sebab, ya Allah. Ampunilah, rahmatilah, kurniakanlah dan sejahterakanlah untuk mereka semuanya, ya Allah. Wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha waghsilha bil ma'i was salji wal barad wa naqqaha min al khataya kama yunaqqa as-sawb al abyadu min ad-dans. Ya Allah, muliakanlah kedatangannya di dunia ini, ya Allah. Muliakanlah kedatangan semuanya yang telah pergi di dunia ini. Ya Allah, muliakanlah juga pemergiannya, ya Allah. Luaskanlah tempatnya, luaskanlah kubur mereka, ya Allah. Luaskanlah tempat tinggalnya kala ini, ya Allah. Sejukkanlah dan mandikanlah mereka, ya Allah, dengan air salji lagi yang sejuk, ya Allah. Bersihkanlah dia dan semuanya, ya Allah, dari segala kesalahan sebagaimana Engkau membersihkan, sebagaimana bersihnya baju putih daripada kotoran. Allahumma ja'al quburaha rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburaha khufratan min khufaril nairan. Ya Allah, jadikanlah kuburnya dan kubur seluruh umat Islam kubur ibu ayah kami, ya Allah. Jadikanlah kubur ibu ayah kami, kubur pasangan kami, anak-anak kami, kubur kami, ya Allah, dan kubur semua yang telah pergi sebagai salah satu daripada taman-taman syurga-Mu, ya Allah. Dan jangan jadikan kubur itu sebagai salah satu jurang api neraka-Mu, ya Allah. Allahumma takhtim alaina bihusnil khatimah wa la takhtim lana bisu'il khatimah. Ya Allah, berikanlah kami kematian yang husnul khatimah. Tujulah kami daripada kematian yang buruk. Allah telah siara almarhumah Sarah semua telah, ya Allah. Sebab itu kematian syahid, ya Allah. Sebab hadabi yang gambaran dan menceritakan tentang keadaan kematian yang syahid. Ya, antara yang perkara bapa yang pergi, yang meninggal kerana anak. Mereka yang meninggal kerana keruntuhan bangunan. Mereka yang meninggal kerana lemas. Mereka yang meninggal kerana sakit di dalam perut. Dan mereka yang meninggal kerana berjuang di jalan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Berikanlah kekuatan kepada keluarga almarhumah, kepada suaminya Syuaib, kepada anak-anaknya yang masih kecil, kepada bayi yang baru lahir, kepada ibu ayahnya, kepada adik-beradik keluarganya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jua buat semua yang kehilangan orang yang tersayang, ya Allah. Berikanlah kekuatan dan ketabahan, ya Allah. Berikanlah kekuatan dan ketabahan kepada semua frontliner, terutama yang bertugas di hospital, ya Allah.
Mereka berjuang menyelamatkan nyawa manusia demi nyawa manusia, untuk memberi harapan kepada keluarga, untuk memberi khabar gembira kepada keluarga. Namun para doktor, para frontliner terpaksa dalam menyampaikan berita yang sedih saban hari kepada keluarga. Dan mereka terus-menerus menjalankan tugas dan tanggungjawab tanpa boleh rehat. Ya Allah, kami tahu ya Allah, para frontliner sedang begitu berjuang, meninggalkan keluarga, meninggalkan waktu rehat, meninggalkan semuanya ya Allah demi menyelamatkan nyawa demi nyawa ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, hari ini hari terakhir tahun Hijrah 1422. Dan esok kami bertemu tahun yang baru ya Allah. Mudah-mudahan ya Allah kematian yang indah sebegini ya Allah, Engkau kuatkan kami untuk hijrah benar-benar kepadamu. Hijrahkan kehidupan kami kepada redha-Mu. Hijrahkan cara makan kami, hijrahkan cara kami menguruskan harta, hijrahkan cara kami berpakaian ya Allah. Hijrahkan diri kami menghadapi apa jua ujian-Mu dengan redha dan sabar. Mengenepikan hawa nafsu kami, kemarahan kami digantikan dengan kemaafan. Ketaksuban kami kepada manusia, kepada ketaksuban kepada-Mu sahaja ya Allah, kerana Engkaulah tempat kami kembali semuanya ya Allah. Ketaksuban kami kepada harta, kepada sedekah ya Allah. Ketaksuban kami kepada kemasyhuran, kepada tawaduk dan kemuliaan di sisi-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, pasti, sudah pasti, tentu pasti bahawa kami akan kembali kepada-Mu ya Allah. Dan kami semuanya takut akan kematian kami ya Allah. Kami semua takut bagaimana saat kami direntap nyawa dan kami menghadapi sakaratul maut-Mu ya Allah. Kami semua dalam keadaan takut. Kami tidak bersedia ya Allah. Namun kami masih lagi malas. Kami diuji dengan malas ya Allah. Malas untuk berubah, malas untuk banyak baca Quran, malas untuk solat sunat, solat qada, malas untuk berpuasa. Kami masih lagi malas dalam berzikir kepada-Mu ya Allah. Kami naik dan turun Allah, naik turun ya Allah. Namun tetap mengharap saat kami mati dalam husna. Ya Allah, ambil kami, kita sedang taat bukan dalam maksiat. Ambillah nyawa ya Allah, kami sedang membaca Quran, sedang zikrullah, sedang salat. Ambillah nyawa ketika kami sedang bertaubat ya Allah. Ya Allah, ya Rahim, ya Alim, dengan kasih-Mu ya Allah, dengan mengakhiri kami dengan dosa yang begini ya Allah. Walaupun kalu dan kami layak, kami tetap ingin kepada Allah. Itu permintaan tidak layak kami minta. Ya Allah, buatkanlah tempat seluruh Islam yang lari. Tempat kami ya Allah. Pilihlah kami, ibu kami dan semua ya Allah. Pilih ya Allah, berada di syurga semua hisab dan azab ya Allah. Allahu Akbar. Kami meminta ayat untuk kami Nabi dan kami baca bertanya di memahamkan ya Allah, menerima Allah. Dan barang saya ini mengharapkan Allah, ya kami kematian khatim dan berhujan ya Allah, tak dihisap tanpa dia Allah. Jadi kalau hamba-Mu yang saleh, hamba-Mu yang beriman bertakwa, hamba menempatkan diri untuk kembali kepada-Mu ya Allah. Ampuni dosa kami ya Allah, ampunilah dosa Allah, Engkau isi ya Allah. Ya Allah, Allah beri hidayah dan taufik kepada memberi kami ya Allah untuk memimpin negara dengan keimanan ketakwaan dan bisa maksiat ya Allah, dan berikan segala yang Allah dalam television ya Allah, pimpin yang hidupkan umat mengenal-Mu, mengasihi ya Allah. Berikanlah pemimpin yang kufur, pemimpin yang maksiat, pemimpin yang tidak pernah, pemimpin yang bertakwa ya Allah.
Mudah-mudahan dari ini jadi sebuah bahagia batu walaupun sebuah hari akan diberikan ampunan dan didoakan ya Allah. Dengan pun yang beriman, ia memimpin kami sekadar sehidup di dunia, sejarah hidup di akhirat. Bukan sekadar juga sekadar mohon masuk ke sana negara Allah. Pimpinnya yang mana ya Allah. Sama-sama kepada Allah. Rabbana dunia hasanah akhirah. Wa azab an-nar azab al-azab. Wallahu a'lam Muhammad ala alihi wa sallam. Amin. Amin. Subhanallah. Allah sallallahu. Alhamdulillah muslim ya Allah. Alhamdulillah masih ada lagi satu hari kita bahkan Tuan alhamdulillah pun semalam dengan beri pengumuman gembira yang duka marah, namun tapi sebenarnya rasa kepada Allah ini Allah masih Allah masih bahan yang kita sama sekali apa untuk Allah masih kita kan ada yang telah dipanggil oleh Allah, ada terputus tidak lagi daya dia telah meninggalkan ini. Apa Allah masih kita, kenapa pilih kita masih berasaan ini kita kepada Allah dalam keadaan masih banyak kesempatan untuk berubah, dan Allah beri itu pada Sarah pada mati yang Allah beri putus tadi yang putus. Allah masih bisa si Sarah kepada yang keadaan dia semua jauh sahabat kita yang tidurkan doktor kan sebelum dibiuskan mereka makan mereka tidurkan mereka semuanya dalam kalimah syahadah, semuanya mengucapkan kalimah syahadah. Sahabat sekalian, ada sallallahu alaihi wasallam bersabda dan akhiru mengakhir dalam la ilaha illallah dakhalna. Barang siapa yang mengakhirkan hanya barang siapa yang mengakhirkan la ilaha illallah pasti masuk syurga. Subhanallah. Sahabat di FB ni ada masalah tengah hang, anda berpindah ke IG. Saya teruskan kuliah ini sehingga kita hari ini adalah kematian yang rahmah. Mulakan mobile dan kita buat kita wifi mobile kita tidak oil. Okey. Musim ini dimana Allah Subhanahu wa ta'ala surah Al-Mulk alladzi khalaqa mauta wal hayata lu ayyukum ahsanu amala. Dia Allah yang menjadikan adanya dan hidup adalah menzirkan kamu apa sebagai ujian siapa yang amalannya. InsyaAllah sekian ingin beri kepada semua tanda husnul khatimah dan usaha kita untuk husnul khatimah. Encik, kita ubah wifi, kita cuba ada wifi. Tutup. Subhanallah. Tanda pertama, tanda pertama husnul khatimah
Dan untuk kita yang pertama dan paling utama sebagai tanda husnul khatimah ni, kita perlu bersungguh berdoa dan beramal zikir yang sebagai utama husnul khatimah. Tukar kepada wifi. Iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita cuba ya. Ada Nabi, dia ada diri. Jadi kita betul walaupun dia tapi ramai yang benar. Okey. Hadis Daud 33 Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya rasa pun masalah kita minta tolong sekarang di telefon IG memang macam okey. Jadi mungkin kena tukar telefon buat apalah. Jadi telefon ni saya rasa kadang macam ni kena tukar. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah." Maksudnya akhir kalimah la ilaha illallah, nescaya dia akan masuk surga. Sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdalu la ilaha illallah, alhamdulillah." Zikir yang paling awal adalah kalimah la ilaha illallah, dan doa yang paling afdal adalah kalimah alhamdulillah. Puan dan sahabat-sahabat, di kalangan staf ni ada yang diuji dengan COVID-19. Selalu tekankan kepada staf yang pulih walaupun sakit, masih ada lagi simptom, lagi batuk, masih lagi sesak, lagi lemah, kesihatan. Bila saya minta update, selalu mengingatkan besarkan daripada ujian. Saya selalu kan, sebab sebahagiannya akan dengan cerita terlebih-lebih sedih bagi dengan update hari, dengan update sikit masih batuk. Saya bukan tak mahu dan bukan tak mahu meraih sakit. Di kelas staf ingin menanam satu semangat. Saya sebut akan kesyukuran. Bila kamu update tentang kesihatan, kamu sebut apa? Alhamdulillah makin sihat. Alhamdulillah semakin ucap. Kata makin sihat dan sebagainya. Dan saya kata di sana ada yang buang dengan nyawa. Di sana ada yang telah meninggal dunia. Di sana ada yang berjaya pun pulih, tapi pergi selamanya. Jadi kita yang semakin ini besarkan kesyukuran. Walaupun kita keadaan batuk, masih sebagai alhamdulillah, walaupun sedikit saja, walaupun perbezaan hari demi hari ini sedikit saja, kita teruskan dengan rasa syukur Allah. Hadis yang tadi itu Nabi bersabda, "Al-du'a afdal zikr Allah." Zikir paling afdal la ilaha illallah, dan doa paling awal adalah alhamdulillah, segala puji Allah. Allah dalam kita sejauh mana keadaan kita sakit dan kita tenang keadaan ini, lalu Allah berikan harapan demi harapan sehat demi sedikit, ada kita membesarkan syukur masih lagi menjadi yang kufur dengan nikmat. Subhanallah, Allahu akbar. Sahabat sekalian, seterusnya, masya Allah, Ustaz, saya suka balik kepada sebelum bila wafat. Saya rasa bukan isu yang hari itu dah berlaku. Memang saya makin gangguan sama tuan tu pada FB, tapi saya rasa FB dah, sebab bukanlah live di IG ni. Subhanallah, di antara tanda husnul khatimah iaitu seorang berikan peluang untuk berbuat. Dan Allah Siti Sarah
orang yang menghadapi sakit COVID-19, kita dapat mereka bersedia untuk menghadapi kematian. Ya, jelas sekali. Siapa yang dijangkiti, siapa positif, terus rasa nak mati kan. Baik sebab di rumah, ramai yang bila positif mereka rasakan dosanya. Positif sebab ramai yang ada COVID, mereka rasa dosanya umur yang tak lama. Mereka merasa mereka apa yang berlaku banyak positif saja, keluarga dengan sahabat buat pengumuman doa, dan ramai kalau kita yang ketika itu mula membanyakkan zikir, menyelesaikan urusan. Maksudnya subhanallah, mereka pergi dalam keadaan kerana wabak ke mereka yang telah bersedia dan sedang melakukan sebanyak amal soleh. Ini bukan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sabda, aradallahu bi'abdi isti'malahu kaifa yasta'milu qala yuwaffiqu amalin salih lahu. Ya, maksudnya Allah subhanahu wa ta'ala menginginkan kehadapnya saat matinya. Masya Allah. Nabi bersabda, Allah menginginkan iaitu kematian yang husnul, kebaikan adanya saat mati, saat dia nak pulang kepada, maka Allah Taala menjadi sentiasa beramal soleh, melakukan amal soleh, berikan di kurniaan amal soleh pada akhirnya. Para sahabat anhum bertanya, bagaimana dia menjadi melakukan amal soleh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan tandanya kemampuan beramal soleh, melaksanakan amal sebelum daripada. Jadi sahabat, kita boleh lihat Sarah, orang yang meninggal COVID-19 adalah orang yang pada amal soleh, pada manusia, dan mereka tidurkan oleh para sebelum mereka nazak untuk mengucap syahadah la illallah Rasulullah. Tuan-puan sekalian, kita berduka dan kita dengan berita, namun bergembira. Maksudnya mereka ini rahmatnya. Tanda Fatimah itu ada mereka subhanallah, dan sudah ada bahagia, kabar gembira, bahagia, kabar kematian Fatimah. Sudah pasti yang ada kita ataupun dalam diri kita dunia senyum orang tak yang dunia kerana lahir anak di kita. Subhanallah. Jadi kita pada almarhum Siti Sarah berlaku tanda husnul khatimah. Yang pertama ada tanda sekurang-kurang. Yang pertama kematian kerana wabak. Ini disebut dalam hadis adalah kematian yang kedua
mata melahirkan anak. Tahan anak keadaan Caesar, bayi itu baru 8 adalah pasti sangat lemah, bertambah lemah. Saya pernah melihat anak secara Caesar, memang keadaan yang sangat lemah, dan pengalaman yang Allah berikan, pengalaman Caesar, saya pendidikan anak secara 6 kali dan 9 kali. Wallahu a'lam, mungkin berilah Caesar setengah sakit. Jika 6 sakit, melahirkan anak secara tidak menandingi Caesar. Bagaimana setelah hilang bius, subah bercampur dengan tidak mengeluarkan najis, sakitan yang boleh menggerakkan sadari pun sakit. Subhanallah, Allah boleh nak tahu sendiri untuk berjalan, untuk bangun, melangkah, melihat baby. Subhanallah, ya saya tahu pengalaman lahir ini sangat, badan kita sakit, lalu Masya Allah, nak tak boleh kiri dan kanan, nak doktor menampin akan lagi untuk kita menahan air mata mengalir. Mungkin setelah berapa jam berbaring setelah itu baru boleh bergerak. Pengalaman Caesar adalah sukar, tetapi subhanallah, saya boleh bayangkan bagaimana Siti Sarah Caesar. Kemudian itu ada kesan passion yang lepas diberikan kan buat untuk bernafas, sebab itu ia adalah satu sangat selamat. So, masih lagi obat dan masih lagi kerana kemudian bertaruh COVID. Subhanallah, situasi seperti Sarah, COVID dan melahirkan anak. Jadi untuk bergabung syahid, dan yang kedua iaitu sebut yang hadis Nabi antara syahid dan Fatimah adalah untuk kita dan situasi yang sempat anak, sempat dengan kita baca lagi yang mana Nabi SAW, kiranya Allah ingin kebaikan terhadap hamba-Nya, caranya bagaimana dia menjadi dalam